So ayaw ko ba ng interior? Ha? Lakot ka na, ha? Lakot. Nakasama mo na? Medyo sambot na. Iyan. Ashraf ka dyan. Okay, Ashraf. Ha? Ha? Sublo mo na ito? Sublo mo na ito? Ikaw na yung sufu. Ha? Amin sila. Ikaw na yung sufu. Suratu Yusuf. Ikaw na yung sufu. Wa akuhu ahab. Ila hayo. Wa ito siya. Abina minna wa nahmo. Ha? Empat. Empat. Sila. Ito akagod nila ito. Okay, sige. May grupo, ako kata kita aja usta ayah niyo. Kecuali
Alkitab memang sengaja nak ucap, nak tambah kita ah, kita lari lah. Tapi di situ tak comel kalau dia boleh aku ni. Yusuf fa'awi qarahu
Kalau kita nak guna ni ayat ni orang dirty dah. Adik Nabi Nabi Yusuf dia dirty dengan Nabi Yusuf. Dirty kepada Yusuf, Nabi Yusuf sebab ayah dia ni banyak kesinuan ni ada. Okey. Kan kita masuk jalan lain sikit. يَخْلُو لَكُمْ
Sebab tu kalau ada masa, mesti ada buat jawab berjalan. يخلو لكم وجه أبيكم وتخلو من بعدكم يخلو لكم وجه أبيكم Oh!
Yes.
Cik ya. Qalu ya abana
cuba ambil. Husaini dan Kudi. Sembilan Nabi Bapak. Jihadkah tu ada dua nama. Satu Jihadkah, satu lagi Ajar. Satu dah lah. Okay. Okay, sambung. Nahawan. قال إني
وأخاف أن
مريضة. Dia kira sebagai kit'ah, bukan harkah. Sebab apa? Ghafilun, seperti tak sudah kena sambung. Maksudnya dia tak kira sebagai satu. Okey, tak apa lah. Lepas ni baru satu. Maksudnya dia jadi masa-masa sikit. Teruskan.
وأوحينا
فيك. Thank you.
Boleh kok? Qalu. Kalau payah, kita guna iktidak lah. Qalu ya. Qalu ya. Abana. Gantuk so. Kok? Jangan turun. Lepas balik tak saya. Kaduya. Biasa orang itu gantuk. Jangan dekat di dinding. Dinding so kan? Dekat situ dia pecah. Tak apa sih sebab kita guna mak. Mak, lepas tu dia boleh istiadat apa tu. Mudah lah kita nak kantung. Kalu ya. Nak tekan. Nak buat pulak-pulak jalan ni, kita tak ada tekan. Kena lepas gitu. Boleh. ولو كنا صعبين
Biasa, biasa.
نعم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. والله المستعان على
Nampak mudah tapi banyak benda melompat situ. Dia suara pun ada. Wallahul musta'an tawallu 'ala ma tasifun. Tutup aku kan. Subhanallah. Nah, dah sudah begitu. The
تصفون. مدح يا كان باي سبب كده مدح لا tapi kena penelit kena apa teliti buat dia. Sila. Wallahu al-musta'an 'ala ma tasifun. Kita buat form lain. Dan kalau pakai borek tu, sebab borek tu dia kita akan buat. Nak kira? Sekiranya kenapa? Apa yang main cepat? Wow, sekiranya sekejap 25 minit. Terima kasih. Oh.